Main itu dah. Oh, gemai no. Wow. Singgalan ane itu. Itong gemai. Kau, darah John. Kau hutan ada. Main ke lubuga John. Keras sih makai. Tidak host man. Mana? Mana? Tegang-tegang. Tegang. Dak pan dari ngkon. Kita enggak. Di yo ulur no. Embut sana. Singa nana ni. Darau. Duh kada salas. Ku hitam dah bena. Oh. Hitam gagmai. Service na. Service na bro. Tau bena pada yang kono. Ini ba. Manginhasay karong diyo na. Kinasuna. Singala na kinasuna. Kani? Tampulugan. Nani kon? Tampulugan. Nani? Isda din ba? Oh, udah ko. Murong sig bato na. Magawas mo na yung gabi eh. Oh, draw nung utan mo na. Ano lang buot kinada yan. Ano to nung utan ko ngayon? Sa dini ka? Lingit sa ragod mo ni warrior ri. Warrior no? Mamunita yung kuhan. Kuhul. Tungka ko lo. So ni tuyum. Pila ni tuyum mo? Di nak tuyum. Ilo sini. Sa dengalan. Oh, isdas batu. Di ba? Iko ni berya. Ah, murah. Kinasun mong ngapun kini. Murah sya. Murah. Kita nak. Oh, murah. Sini. Kena kena dah lagi tadi ya. Kinasun mong ngapun ni. Turno. Sini. Murah. Yo. Dah ubah-ubahan dekat dengan kuwa. Oh my god. Lu ya. Terletak. Ini pagiun. Dari isyat dah yang penting. Kita sepak napa akan nak. Bira ada yang. Eh, bro. Bira ini dia ni. Sus. Kena gaul kas mulai expert ke dare. Finding Mr. Trump. Dara. Mas bantu gitu man. Oh, aku gini istau. Kau tahu? Kau tahu? No, kanan kanan juga. Kau tadi menambah aku di stair mana? Merksiwil bau. Di mana sebuah sepungi? Sayang kau. Nih anak sepungi. Good. Kau dari kau. Ada kalau mau dek. Diri merksiwil. Iya, nak buki. Sempungan. Wei, ada nang kau? Gua lah. Di mana apa atrasannya? Bangak bah.
Ngoba. Wah. Cute chill. Cute chill. Nice. Dan luga pun ini. Pasal muka pedong ha. My god, dekat buhik. Ada ni pokoknya. Oh, sampai kering. Hei. Oh. Nel, ada Nel, Bang. Dek, Rai. Sampai ni. Kirai. Mau jadi 5 atau mana? Oi. Ini mau ketonok gitu. Kamu mau frame panit pe? Kalau lagi bi anda ni lah. Ini guna makan unsa gun? Luko juna seno. Luko itu kuratan gitu. Ini guna. Kuda. Kalau dia dah. Alang alang big dulu motor ini. Madlok ang kuan ni gi kuan ang gasundang. Nay batok. Dari ang ni dapat kuan sika. Sumne. Sistang ko. Ata. Gupat Daniel. Makada bahala ko sa buka. No, so mo na sa lalong ba. Gi fire. Dili ko kapal mi. Dari ko. Na wala ko. Kena. Kena. Nah, ni kamang kastrio. Gitu ah. Nim kita. Kita. Sudah kayo. Oke. Alah, dagang aja loh. Lah. Okay. Good. Maya. Dia ug sa indagan. Rajan ba lugay kay kajon? Lugay kay. Apa belum ko di kajon? Awa, nasuga magunit oi. Tara. Saluma po. Na. Pistig biral ba kato? Chinlas gid kamot naman ako. Siya nga tuin ko buhit. Durang. Biral ba balik hawid mo god? Uy, ano no on? Ano ara? Terus nampu aja nampu. Tadi kan nampak selalu. Tadi kan gaya. Kan selalu. Tadi terasa terasa ada gundu tu dia. Okay. Iya punya lagi. Wala. Wala. Kira apa sendiri tu di anak tak? Okay. Kuhul. Komentare kan tadi kok prof Donato. The fucking shit. Lan ni ambak ni. Oh ni, nak awak tu. Kampai. Eh dia, saya nak kira. Baik baik. Mana mau adventure?